yang bersejarah ini untuk melaksanakan pengisytiharan kurniaan. The Sultan of Kelantan, Sultan Muhammad V, has declared Che Puan Nur Diana Petra Abdullah as the Sultanah of Kelantan. The announcement was made by Menteri Besar Datuk Ahmad Yakob at Istana Balai Besar today. Ahmad said Che Puan Nur Diana would be known as Her Highness the Sultanah of Kelantan effective today. He said Che Puan Sofie, Louise, Johansson, Petra, the consort of Tengku, Mahkota, Kelantan, Dr. Tengku Muhammad Faiz, Petra, is declared Her Highness Che Puan Mahkota of Kelantan. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.